Kau jiwa lah, kau jiwa. Oh, baik. Kau jiwa lah, jiwa buat burger lah tu. Ha, ok. Eh, mana ni? Mana? Ui, burger Ramli. Kovin, baik Kovin. Order burger. Burger juga energy. Dia tahu kan? Dia Kovin. Dia Kovin brother. Kovin tu. Banyak kopi setengah. Penipu. Kovin dah dua siap. Whoever I join. Eh, Govin, kau ambil? Belum, aku belum ambil. Satu orang tengok. Oh, ya tu, Joe. Dia berapa? Bodoh lah, misal kau orang lah. Ya. Okay, awak Kovin. Berapa minit? Eh, time lah. Kau time lah. 7 minit to go lah. Okay. Ya, to go lah, 7 minit lah. Eh, 7 minit. I don't want lah. Sial lah kau. Go lah. Eh. Hai. Hei. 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 Green view-nya. Ha. Biar. Sti. Ah! Hey, inside, hey. Hey. Inside. Don. Inside. Best team, best team. Ah, shit. Amat. Jun. Nike beer. Cuk, jangan cuk! Alam. Go. Hutang aku makan. Hey, Rat.
Apa ni? Apa yang kau takut? Kita blok ni apa? Kita blok lah kau. Kita ada takut. Dia dah main pasal tau. Dia tengah makan tau. Dia tengah makan tau. Out lah. Dia nak air lah. Dia nak you what? See ya. Do one. Voila.